Hey!
네. 괜찮아라. 와, 배로. 마트레 마트레 마. 나 또 갈 때. 잘해 잘해. 동거리. 방 빨리 가자. 啊他们来了南京人士啊姐你看姐 Kamu ini lah. Wah, ayo go. Nah, baik. Wah. Wah. Ya. Mau naik gede. Capek ya, mau naik gede. Pasang dulu lah. Dia nanti. Wah, apa ya kau dia pasang dah. Siapa kira he? Dia apa ya dah? Kurang kurang apa ya kau jumpa? Wah. Jangan dong,
Banyak mereka. Kau nak kena pasang sahaja, lu jangan saya. Lu jangan saya. Lu jangan saya.